Hello guys, selamat datang ke channel YouTube Ijan Sempoy. Dalam video ni aku nak unboxing and hands on keyboard dari Keychron model K2. Keyboard ni version 2. Sebelum ni dia ada first version. So actually dah lama dia keluar version K2 ni, aku baru discover. So kalau korang berminat, korang boleh beli. Aku beli keyboard ni dekat dia punya website. Dia hantar daripada Hong Kong, ambil masa dalam 10 hari untuk sampai ke Malaysia. Ok, jom kita unboxing. Ok, ni ialah keyboard dia, kecil je. Kita letak tepi dulu, kita tengok apa ada dalam box dia. Ok, ni user manual macam biasalah kalau rajin baca. And dia juga ada bagi USB to Type C cable. Korang boleh guna wireless atau wired. Kalau wireless guna Bluetooth lah. Kalau nak pakai wired, dia ada sediakan kabel. Ini dia bagi keycap opener tools ataupun keycap puller, di mana korang boleh buka ataupun replace keycap. Dia juga ada bagi extra keycap untuk window dan extra color. Kalau korang guna window, korang boleh tukar dia punya keycap untuk window lah. Macam standard dia datang, dia bagi Mac punya versions. So memang senang lah. Korang boleh buat sendiri, tukar dia punya keycap guna keycap puller. Ok, color dia actually dia guna color matte color, dia bukan glossy. Kalau pegang pun memang sedap lah, smooth. Ok, jom kita buka dia punya keyboard. Ok, ini dia punya keyboard. Saiz dia memang comel, aku memang ambil saiz ni kecil. K2 version ni dibuat khas, memang design dia compact, so dia tak makan space kalau korang nak guna, dan senang nak bawa. Tengok dimension dia kecil je. Ok, ni view daripada depan, agak tebal, tapi biasa lah, mechanical keyboard ni memang semua tebal-tebal. Ok, ni kat bawah dia ada getah, so bila letak kat meja dia tak lari je. Korang juga boleh buka dia punya kaki tu kalau nak bagi lagi tinggi, ataupun nak bagi dia punya keyboard nak selatan, so senang nak type kan. Ok, ni sebelah tepi. Ok, keyboard ni dia menggunakan 84 keys. Ok, ni dia punya website, kalau korang berminat boleh check out. Tapi sekarang dah sold out. Mungkin nanti dia akan restock balik lah. Ok, ni dia punya button. Korang boleh pilih untuk on, off, dan korang boleh pilih untuk Mac ataupun untuk Windows. Dan kat situ korang juga boleh pakai kabel lah. Ok, sekarang aku nak tunjuk macam mana nak tukar dia punya keycap ni. Memang sangat mudah. Basically just masuk dia punya keycap tu, tarik, dah terbuka, then just replace balik dia punya key dia. Mudah kan? Boleh buat sendiri je. Ok, sekarang aku nak connect dekat aku punya MacBook guna Bluetooth. Ok, yang ni pula adalah pelapik tangan ya, ataupun hand rest pad. Sebab mechanical keyboard ni dia agak tinggi dan tebal, so kita memerlukan pelapik tangan supaya tangan tidak lengoh dan letih. So itulah tujuan dia.
Okey, keyboard ni juga mempunyai bateri yang agak besar, di mana dia tak salah aku dia boleh tahan sampai 2 minggu untuk sekali cas. Untuk model yang aku guna ni, aku guna model Gateron red switches dengan lampu putih, bukan RGB, sebab aku tak fancy sangat apa RGB color. Okey, 3 benda yang aku suka pasal keyboard ni. Pertama,